Sejumlah 20 buah rumah di Kampung Sempering melibatkan 100 penduduk terjejas banjir. Banjir yang bermula sekitar pukul 3 pagi itu berikutan hujan berterusan sejak awal pagi semalam. Tiada pusat pemindahan sementara PPS yang diaktifkan sehingga kini. Bantuan awal berupa barangan keperluan asas disalurkan kepada penduduk terjejas. Penduduk di kawasan rendah atau berisiko berlakunya banjir dinasihatkan supaya sentiasa berwaspada berikutan hujan lebat yang melanda Perlis ketika ini.